Dah. Iyo. Aduh ya Aliko. Aduh ya Aliko. Aduh ya Aliko. 3-1. Assalamualaikum sobat, main pingpong yuk. Moments later. Yap. Ya. Ya.
bangun. Gila. Enak. Gas.
7. Wajib 2 tuenya bagus. Iya. Makan lagi. Wah, 31. Ini gua terus ini. Ah. Masuk. Ye. Apaan masuk? Mau enak. Wah. Wah, lihat kamera. Play. Nanti dong, kita balik lagi.